Penyenaraian hitam timbalan Presiden Muda Amirah Aisyah Abdul Aziz daripada memegang jawatan dalam pertubuhan berdaftar dibuat berpandukan proses siasatan dan undang-undang teratur, kata Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia. Menurut JPPM, tindakan itu dibuat berdasarkan pada kuasa yang termaktub baginya dalam Akta Pertubuhan 1966. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 17 Ogos membenarkan permohonan Amirah Aisyah untuk memulakan prosiding semakan kehakiman terhadap JPPM selepas tidak mendapat bantahan daripada peguam negara. Amirah yang juga adun puteri wangsa meminta mahkamah membatalkan keputusan JPPM menyenarai hitam dirinya dan mengeluarkan deklarasi bahawa Akta Pertubuhan tidak memberi badan kawal selia itu kuasa menghalang sesiapa daripada memegang jawatan. Katanya penyenaraian hitam itu yang tidak mempunyai asas undang-undang mungkin ada kaitan dengan peranannya sebagai setiausaha Persatuan Ekonomi Merdeka antara 3 Ogos 2017 dan 19 Oktober tahun lepas. Pengurusan kes ditetapkan pada 14 September menurut Peguam Kanan Persekutuan Ahmad Hanif Hambali.